ada itu. Okay. Cuba kat sini tengok macam mana. Kita pasang yang kedua pula. Speaker sini dan kita letakkan tonggak. Okey. Ni kita serut kat sini. Tonggak dah siap. Burung pun dah siap. Okey. Okey, pastikan semua okey. Yang ni pun terlalu tinggi. Kita tipu-tipu sikit. Okey. Kita boleh tinggal. Music play mode.
Wah, kena ni. Jadilah dapat seekor ini. Macam itulah cara-cara untuk menahan wak-wak. Okey. Kita ambil lagi video macam mana burung wak-wak masuk perangkap. Okey. Ini rumah homestay. Belakang ni Bukit Payung.